Kalau tiba-tiba anak kecil kita mengalami keadaan hidung selsema ataupun tersumbat, elakkan bagi dia ubat selsema ataupun ubat batuk. Sebab apa? Sebab untuk anak di bawah usia lingkungan 2 tahun, ubat batuk ataupun ubat selsema tu side effect dia tak bagus untuk anak dalam kalangan usia macam ni. Jadi tolong elakkan kita pandai-pandai bagi ubat batuk ataupun selsema kepada anak di bawah lingkungan usia 2 tahun. Apa yang kita boleh buat ialah, pertama kita boleh dapatkan ubat titis hidung tu apa? Normal saline nasal drop, ataupun kita boleh pakai nasal spray.